Tak payah rekod lah. Alah, budak India aku, lah India pula. Aku nak menang bodoh, bukan nak kalah. Yelah, aku ni pancaran newborn ni. Budak India. Office B dah tu. Office B dah tu. Topak geser. Kuat satu. Tanda bawah. Kuasa office lah. Budak Singapura siapa? Set lah, sorga. Set open. Masuk B, set open Faris. Attack. Kau set open atas. Jaga. Dia keluar. Pintu. Set A. Cepat. Jangan sabut. Kau tak payah rekod, aku tak nak kalah dah. Dia ada rekod. Dia ada. Opsi satu. Respon di satu. Jaga. Ada LB. Tolong. Tolong memo, LB. Aduh. Aku dah solo best step. Atas top. Dia pergi base dia. Dia tak turun dekat LB tu. Masuk je LB. Dia claimor kat sini. Aku rasa dah lebih ada. Tak ada dah. Obli dah mati lah. Kau set lah. Atas. Atas satu. Set je. Kau set je. Tengok, tepi sikit. Bawah ada satu. Dua. Lakar. Ya Allah, tak sebablah cakap. Tak boleh pun pakai pencet ni. Bagi orang. Allah. Mission failed. Okay lah, semua masuk OVB. Nak? Tak payah, jangan masuk office B. Kau nak mati abang ke? Mikey dulu. Kau masuk office mati. Bodoh lah. Top. Tobi. Tobi dua. Mana dia? Cik, office ada tak? Office ada. Dua kat top. Office satu ada. Office ada. Office ada. Uish. Awak depan mata aku je. Sofa tak satu. Belakang kau ada. Apa dia buat? Tembak. Main kepala lah. Tembak je. Tak mati weh. Tak nak mati. Belakang. Eh babi. Boleh. Mission failed. Gerak. Jati sikit tadi dia. Nah dia. Bodoh lah. Berapa kali kena bom. Okay. Aduh. Tak ada dua top. Ada lagi. Ada ke stack ke? Ada itu ke bawah. Bawah satu. Bawah. Base kita bawah ada. Ada. Kali. Hai.
Top. Sebi, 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 sebi. Go. Gerak je. Go je. Turun dari top ni. Last dekat top eh. Gas. Let lu. Accomplished. Okay, korang pergi tau. Mana ni? Respawn dengan Anambi. Respawn dengan Anambi. Okay. Office last. Tak payah layar. Apa dia kembali? Korang kau ye. Okay, dia pergi LB. A bomb has been planted. Okay, dia pergi. Respawn dia pergi top. Respawn dia pergi top. Okay, dia datang tu. Biar tau dia. Baling. Nice. Babi semua kita pala. Nice. Tak tahu, balik ball kat atas. Rasa. Ada. Gaset Elmit pula, LB gaset ramai. Biar. Jangan pergi office lah. Ada orang tahu ni aku kat sini ni. Aduh, LA lah. Tahulah pula. Budi. Tau lah. Tau A satu. Aku ni 2-4 ni, bapak lah. Tengok dah. Bila aku tadi dekat LA tengok-tengok A tu ada seorang kot. Pergi B. Tak. Dalam B tu ada. Dalam B glamour jaga eh. Ya, come on. Tak mati lagi ni. Dia pegang melee je. Oh, tu gue nak. Jangan turun kat A. Kau dengar step. LA. Kau masuk A. Step. Mana kau? Allah, baby kau lagi mana baby? Gerak jom, gerak ikut aku. Allah. Macam-macam si hati. Okay, cepat. Dah lebih ada. Kau pergi je. Masa, set. Jangan lah sniper. Jangan lah sniper pun. IFP aku dulu bodoh, nak main apa. Bawah dia. Bawah. Dia load. Biasa kau. Alah, apa saya konsep situ? Patut kau bawa. Tak apa, biar je. Kau tengok je dulu. Tahu. Kali dia set open pun tak sempat masa. Gas dekat pintu B. Gas. Aku tengok B. Gas dia banyak. Ramai. Main kami office dua. Ada ramai. Bilong tengok. Tengok A. Ada lagi. Kau tengok LB.
Lek, tunggu dulu keluar je, tak payah kabut-kabut. Okey, okey, okey. Ada kau. Keluarlah biwaan, keluarlah. Terampang. Ya, dia dia mau aku nak dengar start ni. Ada dia, beat up, beat up. Nice. Dia lain slow tu. Biar, biar. Biar, biar, biar. Tunggu je dia keluar, aku tak nak kalah tu. Beat up, beat up mati eh? Biar, biar, biar. Tak, tak tahu, tak tahu. Aku tak tahu kat mana. Clear, clear. Ada dia. Mana? Aduh, sini pula dia jawatan ni. Ya, ya. Dia tunggu nak kill ke tu? Keluarlah. Keluarlah bodoh. Eh, ya Allah, aku sampai kepala aku tak pecah je. Apa dia, apa dia, apa dia? Mission accomplished. Ah, sampai kepala aku tak pecah je. Wei, wei, balik je dekat office lagi ya. Balik je, 3 guys. Gas, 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 gas. Kami, orang. B eh? Eh hey, baby jangan buat duduk macam tu. Mati kau je lagi. Nah, udah cakap lah. Aku pergi. Kau jaga pergi. Dua pergi A ada ni cakap link A. Masuk. Ada. Sobat tak? Dia free. Dia free. Ha. Ada. Link korang. B mana? Eh, sofa top satu, sofa top, top. Sofa top lah. Biar. Ada. Oh, slow move. Jaga. Ada lagi sofa top. Betul. Jaga. Biar ada. Dia pergi depan eh. Datang. Dekat top, depan lagi eh. Oh, naik top cepat tu. Miss. Balik gas lagi. Ramai. Ada. Tak boleh lawan. BOP. Ya, awak biar. Team victorious. GG. Aduh lagi ni.